Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Baik, hari ini untuk subjek pendidikan kesihatan, kita akan belajar tajuk cegah sebelum padah. Okey, cuba tengok gambar dekat skrin. Okey, gambar-gambar ni kita selalu nampak kan? Orang tengah hisap rokok. Baik dekat TV ke, dekat skrin kita, kita selalu nampak lah gambar orang hisap rokok ni. Okey, orang yang merokok ni. Baik, ini contoh-contoh atau jenis-jenis rokok yang ada dekat Malaysia. Okey, ini rokok yang selalu kita jumpa, yang selalu, yang kebanyakan orang yang selalu rokok, rokok ni lah. Okey, ini ialah cerut. Okey, ini rokok pipe. Yang ni shisha. Ini selalu dekat kedai makan, dia sediakan. Okey, ini vape. Okey, ini dia punya flavor. Okey, ini rokok daun. Dan ini, kalau dekat kedai, dia jual rokok macam ni lah, banyak-banyak macam ni. Tapi, selalunya, dekat kedai yang jual rokok, dia akan tulis kanak-kanak yang berusia 18 tahun ke bawah, tidak dibenarkan membeli rokok, betul tak? Okay, yang berusia 18 tahun ke atas, dia yang boleh beli. Jadi, kalau siapa-siapa ada suruh awak beli rokok, awak tak boleh pergi beli. Okay. Penyalahgunaan bahan. Baik, siapa tahu ni gambar apa? Okey, ini ialah gambar tembakau. Okey, inilah tembakau, rupa tembakau yang dah siap proses. Okey? Ha, yang inilah yang ada dalam rokok tu. Okey. So, tembakau ni dia boleh menyebabkan ketagihan. Okey, ketagihan ni apa? Ketagihan ni bila awak dah cuba sekali, awak akan rasa nak lagi, nak lagi, nak lagi. Ha, itu maksud dia ketagih. Okey? Okey, tembakau ni digunakan dengan cara dihisap, dikunyah dan dihirup. Okey, ada orang dia kunyah tembakau ni. Okey, dia tak, maksudnya dia tak hisap tembakau ni macam hisap rokok lah. Dia kunyah terus daun tembakau tu. Okey. Okey, kesan buruk akibat merokok. Baik, banyak sebenarnya kesan buruk. Okey, bukan pada diri perokok saja. Okey, kesan buruk ni juga akan efek orang lain, orang sekeliling dia. Orang sekeliling, alam sekeliling, okey, persekitaran. Baik, perokok terdedah kepada risiko kanser paru-paru dan strok. Okey, ini paru-paru kita tahu. Okey, paru-paru manusia yang sihat dia akan warna macam ni, warna merah-merah ni. Okey? Tapi paru-paru perokok dia akan jadi warna hitam macam ni. Okey? Kenapa jadi warna hitam macam ni? Sebab kandungan dalam rokok tu, kandungan-kandungan bahan-bahan yang ada dalam rokok tu yang menyebabkan paru-paru jadi warna hitam macam ni. Okey? Satu lagi stroke. Okey, stroke ni tahu tak stroke? Stroke ni yang tiba-tiba tak boleh gerak. Itu stroke lah tu. Okey? Itu juga salah satu risiko kepada perokok. Okey? Okey, ini batuk dan lelah. Batuk dan lelah ni saya rasa biasa tau. Perokok memang selalu akan kena batuk ataupun lelah. Sebab asap rokok tu lah. Asap rokok tu masuk dalam badan tau tak? Bila dia masuk dalam badan, dia akan kacau. Kacau kesihatan kita. Okey? Dia akan kacau organ-organ dalam badan kita. Contohnya macam paru-paru tadi. Okey? So, dia akan menyebabkan batuk ataupun lelah. Dan selain daripada perokok tu sendiri, okey? Kesan asap rokok tu juga akan efek orang lain, orang sekeliling dia. Okey? Macam ni contoh efek persekitaran. Boleh menyebabkan kebakaran. Okay, macam mana terjadinya kebakaran daripada rokok? Okay. Nak hidupkan rokok tu, kena guna api, betul tak? Sebenarnya guna api, bila dia dah hisap rokok tu, kadang-kadang ada yang tak matikan pun api pada rokok tu. So, dia buang je puntung rokok tu merata-rata. Bila dia buang puntung rokok tu merata-rata macam tu, bila api yang ada sikit-sikit pada rokok tu, terkena bahan yang mudah terbakar, so dia akan melarat-larat apinya. So, ia akan menyebabkan kebakaran. Okay, satu lagi, bila kita merokok, nafas merokok ni dia
berbau. Okey kan, macam saya kata tadi, bila asap rokok dah masuk dalam badan kita, dia akan kacau. Kacau organ-organ dalam badan kita ni lah. Okey. Okey, benda asing. Asap rokok tu kiranya benda asing lah. Kan? So, dia akan menyebabkan nafas berbau. Bila macam, contohlah. Contoh, kalau kita demam. Okey, bila kita demam pun, bila kita nak bercakap pun, kita rasa macam tak sedap tau. Kita rasa mulut kita berbau. Okey, bila orang yang tak sihat ni, mulut berbau. Macam tu juga perokok. Bila perokok ni, nafas dia memang berbau. Okey. Ni ada satu lagi tambahan. Okey, gigi perokok selalunya warna kuning. Okey, perokok tegar ni dah bertahun-tahun, berbelas-belas tahun merokok ni, gigi dia akan bertukar warna kuning macam ni. Bukan kuning yang biasa-biasa macam gigi awak bangun tidur tu, bukan. Okey, ni memang kuning betul. Lepas tu dia macam ni, berkarat-karat ni. Nampak ni? Berkarat-karat ni gigi dia. Benda tu kalau gosok pun tak hilang. Itu salah satu risiko untuk perokok. So, kita perlu katakan tidak kepada pelawaan merokok. Merokok membahayakan kesihatan diri dan persekitaran. Okey, macam mana awak nak tolak pelawaan merokok ni? Okey, contohlah tiba-tiba ada kawan awak yang dah besar-besar kan. Awak tengah tunggu bas dekat bus stop ke, tiba-tiba datang. Eh, dek, nah, ambillah, try. Rokok, bas ni. Macam tu. Macam mana awak nak cakap? Awak tak nak. Okey. Okey, macam ni contoh dia tunjuk. Tunjuk isyarat tidak merokok. Awak tunjuk tangan awak. Tak nak bang. Saya tak rokok. Saya tak isap rokok. Tak nak bang. Saya tak suka. Tak nak bang. Mak saya marah. Tak nak bang. Nanti ayah saya rotan saya. Cakap macam tu. Okey. Tak pun kalau dia paksa juga. Tak nak bang. Nanti ayah saya rotan abang sekali. Macam tu. Okey. Okey. Tapi cakap baik-baik lah. Sebab dia orang besar kan. Dia dah besar. So kalau awak cakap apa? Cakap biadab dengan dia ke apa ke, nanti dia pukul awak pula. Okey, cakap elok. Tak nak bang, saya tak isap rokok. Macam tu. Okey. So, jangan ambil rokok jika dipelawa. Katakan tidak pada rokok. Macam saya cakap tadi lah. Cakap tak nak, cakap tidak. Okey, tunjuk cara. Tak apa bang, tak nak. Macam tu. Okey. Kalau awak boleh nasihatkan abang tu lagi bagus. Cakap tak nak bang. Isap rokok ni tak elok lah bang. Tak baik untuk kesihatan. Cakap macam tu. Mantau kan tiba-tiba abang tu. Betul juga. Dia pun tak nak isap rokok. So, baiklah untuk awak dan abang tu juga. Okay. Siapa merokok tak handsome. Ya, betul. Siapa merokok tak handsome. Okay. So, janganlah merokok. Kalau awak tak merokok, awak handsome. Okay, next. Okey, rokok boleh membahayakan kesihatan perokok dan orang di sekitarnya. Okey, macam saya cakap tadi lah, bukan perokok je yang dapat terkena kesan dia. Okey, orang sekeliling perokok pun sama. Orang yang tidak merokok tetapi menghirup asap rokok dari persekitarannya dikenali sebagai perokok pasif. Okey, macam contoh, okey, A dia hisap rokok. Okey, B ni dia tak hisap rokok tapi dia duduk sekali dengan A ni. B tu dipanggil perokok pasif walaupun dia tak hisap rokok. Okey, sebab dia sedut juga asap rokok tu. Okey. Macam mana nak hindari perokok ni? Okey, yang pertama kalau awak tiba-tiba nampak ada orang hisap rokok dekat-dekat dengan awak, okey, awak tutup hidung, tutup mulut. Lepas tu cepat-cepat beredar daripada tempat tu. Okey. Yang kedua, tunjukkan isyarat dilarang merokok kepada perokok. Baik, isyarat dilarang merokok ni selalunya ada dekat macam kedai makan. Kedai makan sekarang tak boleh isap rokok ya. Okey. Lepas tu bangunan-bangunan kerajaan. Okey, macam bangunan-bangunan kerajaan ni maksudnya macam tempat-tempat contoh UTC, macam tu. Tak ada, tak boleh isap rokok. Okey, sekolah pun tak boleh isap rokok. Baik, jauhi orang yang merokok. Okey. Kena duduk jauh-jauh lah. Kalau tak nanti awak pun sama. Hidu asap rokok tu. Hidu asap rokok tu. So, kemudian, laporkan kepada orang yang dipercayai. Guru ke mak, ayah. Okay? Orang-orang yang awak kenal. Orang-orang yang awak percaya. So, laporkan perkara tu. Okay, cakap ada orang asap rokok dekat kawasan terlarang ke apa ke kan. Okay, kawasan tak boleh asap rokok tapi awak nampak ada orang asap rokok. So, cepat-cepat beritahu. Dekat orang yang lebih dewasa, orang yang awak percaya.
Okay. So, ini tugasan untuk hari ini. Isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Okay, ini jawapan dia saya dah tulis dekat sini. Okay, awak baca dan pilih mana satu jawapan yang betul. Isikan tempat tempat kosong. Okay, nanti boleh hantar dekat saya melalui Google Classroom ataupun melalui Telegram. Ya. Yeah. So, itu sahaja untuk pagi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.